Syahir Studio has a lot of many creative animation. Yeah. Syahir Studio is a brand new animation company consists of 2D animation and also 3D, operating in Cyberjaya, Malaysia. One of the feature animation series from Syahir Studio is The Amazing Awang Kenit. This animation series has been very encouraging from fans throughout Malaysia, including our neighboring Singapore. Apart from animation product, the company also play a role in production of comic magazine. Awang Kenit also came up with a feature plan of making a movie called The Amazing Awang Kenit Mystical Adventure. Alright, hi guys. Syahir Studio has a lot of interesting animation such as Awang Kenit and so on. We are going to make an interview with one of the co-production and the founder of the Syahir Studio. Without further ado, let's get going. This trip was estimated around 3 hours from Taman Melati to Cyberjaya by using LRT and KLIA Transit. However, we tried our best to choose one of the best alternatives instead of using KLIA Transit. This trip cost around 16 ringgit per person to go to the Cyberjaya. Even with such price, we've gained a lot of experience and also stand a chance to get over with this interview session. Kerja saya sebagai pengarah dan production manager. Saya mantau semua department siri kartun ni. Jadinya kita ada beberapa peringkat lah untuk menyiapkan satu-satu episod. Jadinya kita cerita senang lah daripada biasa yang kita tahu. Kita start dengan pre-production, production dan juga post-production. Orang ni sebenarnya bermula dengan satu tim yang kecil lah. Permulaan dia, kita orang masuk ITCC contest under MDEC. First set up tu, kita orang bergerak dalam 4 orang untuk buat satu trailer animation dan kami terpilih lah antara 10 pemenang yang berkelayakan untuk buat trailer tu. Dan dari situ kita orang sepakkan ke stesen TV dan dapat kontrak daripada TV juga. Kita orang kena buat satu lagi sampel untuk 2 episod. Jadi kita tengok kita orang punya kualiti dan diorang terima sign kontrak baru. Dari situ lah bermulanya. 2012 IPCC punya competition. Masa tu industri animasi Malaysia kebanyakannya 3D. Jadinya kita dah kekurangan 2D punya content. Mungkin antara sebab kita punya konsep masa tu nampak lain yang macam mana ada di television sekarang. Okey lah, yang ni dia bergantung pada tim. Tapi selalunya kalau kita cuba siapkan, dia kalau kita punya ikut sebab-sebab kita punya tim tak berapa besar. Kalau dulu musim pertama kita punya duration 9 minit tu kita cuba siapkan dalam masa sebulan. Tapi bergantung pada tim juga lah. Kalau tim yang besar kita boleh siapkan cepat. Cabaran dia kalau selalu ada amendment lah. Setiap apa animation tu tak ikut spek, redo balik, buat balik. Kadang tu kita nak macam ni tapi animator buat macam ni dan kita tak dapat dia punya apa yang kita nak lah. Itulah biasanya cabaran-cabaran yang selalu kita dapat. Kita ni bekerja dalam digital ni, kadang software pun cabar juga jika kalau ada crash ataupun file-file yang hilang. Jadi penting untuk production era digital ni, backup tu penting. Server pengurusan yang di luar pada sudut kreatif lah. Ini more pada production manager punya task lah.
pada asasnya untuk jadi animator ataupun background ataupun script writer ataupun pengarah ataupun apa-apa sajalah visual effect, first kita kena ada minat tu lah. Itu memang orang kata paling asas lah, minat. Dan kadang-kadang saya tak tahu lah, yang mungkin student-student sekarang ni bila memilih course animation, adakah benda tu berdasarkan minat atau tidak, ataupun ingin mencuba. Jadi benda tu kalau boleh daripada asas tu, pada start tu, cuba, kalau tak ada minat, cuba wujudkan minat tu dulu. Apa-apa sajalah dari sudut background ke. Kalau sekarang ni memang tak perlu sangat daripada satu lukisan yang bagus, sebab sekarang banyak digital. Tapi kalau kita bercerita benda ni 10 tahun dahulu, lukisan memang penting. Pemahaman lukisan, pemahaman penceritaan, pemahaman lakonan. Jadi untuk student, first itulah kalau boleh cuba terapkan dulu minat. Bila kita dah minat, kita akan tengok apa-apa kata-kata yang boleh inspire. Itu yang penting dulu sebenarnya, dia ada core. Bila ada minat dan ini, benda tu akan datang yang lain lah. Course animation kita boleh letak benda tu under subjektif lah, macam mana juga dengan course architecture apa semua kan. Satu benda yang bagus bila sekarang ni kita cakap era digital lah. So kita cakap stesen TV pun dah banyak ditransform jadi digital TV. So bila digital TV ni makin banyak, dia orang perlukan content, program, dan masa ni lah dia boleh mewujudkan banyak permintaan untuk animation. Jadi untuk student, saya rasa kalau benda ni berlaku, peluang pekerjaan tu mungkin akan sentiasa ada. Dan kartun ni tak akan matilah, sebab kita selagi ada kanak-kanak, selagi tu penonton ada, dan selagi tu permintaan ada. Sebab pentingnya dalam industri dia kena ada permintaan, dia kena ada demand. Kalau ada benda ni, kerjaya tu, industri tu akan sentiasa hidup. Internship ni memang kita orang dapat banyak lah daripada ITM, Career Academy, UPSI, dan benda tu kadang-kadang ruang tu tak cukup. Tapi kadang tu kita terpaksa saring lah. Sebenarnya kalau boleh kita cuba cari internship yang memang betul-betul berminat dalam animasi. Kadang-kadang tu ada yang datang, dia tak ada passion, jadi kita ambil pun rugi kan. Kita kalau boleh nak yang passion, jadi yang mana bukan nak kata kita hasilkan satu animasi yang betul-betul kualiti melampau macam industri level, tapi maksudnya ada pemahaman animation dan fundamental dia, prinsipal untuk soalan tadi, ruang tu ada. Jikalau tak banyak orang yang minta, memang kita boleh ambil. Tapi kalau banyak, kita terpaksa saring lah. 2 bulan je. Itu masalah juga sebenarnya. Tapi tak apalah, tak memanglah. Itu kadang-kadang ada setengah 2 bulan, ada setengah 3 bulan, ada setengah 6 bulan. Bila 6 bulan ni, kebanyakan company akan lebih suka ambil daripada 2 bulan. Sebab bila 6 bulan ni, dia ada satu jarak masa yang dia boleh utilize, dan student pun akan dapat banyak belajar. Tapi kalau 2 bulan ni, dari sudut company pun dia tak boleh nak susun macam mana sangat. Bila selalunya 2 bulan ni, masalah dia dengan yang 6 bulan, kebanyakan company lah, dia akan positionkan internship tu bukan berada dalam production. Dia mungkin akan letak bahagian urusan ke ataupun bahagian admin ke. Jadi dia rugi lah. Sebab dia tahu untuk 2 bulan tak banyak sangat yang dia boleh minta korang attach dalam production tu. Sebab nanti 2 bulan korang nak belah lah. So dia akan letakkan bahagian pengurusan, promotion ke. Itu yang bukan soal belajar semua pasal animation, fundamental apa semua kan, tapi try cari satu kekuatan dalam diri masing-masing. Orang lebih ke arah apa? Konsep ke? Lebih ke arah kalau 3D, rigging, buat modeling. Fokus kat situ, tapi dalam masa yang sama korang tahu buat semua animation proses. Rigging pun dia ada satu department yang perlukan khas lah, special. Macam kita orang pun kalau nak ambil intern pun kita orang kena tengok kalau orang ni dia tak ada kekuatan dalam animation, kita orang tengok drawing dia pula. Mana tahu drawing dia boleh serap ke konsep macam tu. Patutnya lah kita sebagai cantik animasi memang akan menghasilkan IP yang lain, dan cuba buat masa ni bagi satu production macam kita orang ni, bila kita ada satu IP yang tengah workout, macam mana dia amazing orang kena, dan baru musim pertama dah masuk musim kedua, dan juga ratingnya agak okey. Jadi kita fokus yang tu dulu supaya kita build up IP ni. Sebab kita kalau kita dalam satu company, kita ada banyak IP bagus, tapi kalau semua IP tu tak menjadi, kita rugikan masa untuk build up 4 IP, 3 IP sekali, tapi 3-3 ni tak ke mana pun rugi masa. Jadi bila dah ada satu yang ni, kita buat dulu untuk kita pecahkan IP yang baru. Buat masa ni perancangan IP kita memang ada macam-macam IP. Kali ni kita rompak kedai emas lah pula. Baru nampak
tu? Oh, cerita Pirate of Kesepian tu kan? Yalah kot. Okey ya semua. Macam biasa. Kalau nak selamat, jangan melawan. Semua emas letak ke dalam guni ni. Cepat! Cepat! So that's the end of our video. Thanks again for watching and leave a like. I see you next time.